hari, mengayuh ikan, terjumpa pula seekor biawak. Tampilnya saya untuk memperagakan pakaian orang Ulu Sarawak. Indah sungguh pakaian mereka. Baldu dihias manik dalam buci. Motif asuh dan juga naga, suban telinga iseng, penambah seri. Bulu kenyalang perhiasan kepala, cawat satia, pakaian rasmi. Kulit kambing sunung jangan dilupa. Nah, lelaki Ulu Sarawak gagah berdiri. Gelaran citaan politik untuk mengumpulkan kira-kira 27 kelompok etnik kecil tetapi berbeza di Sarawak, Malaysia dengan populasi di antara kurang 300 hingga lebih 25,000 orang. Orang Ulu bukan merupakan istilah rasmi dan tidak wujud dalam perlembagaan Malaysia. Istilah ini dipopularkan oleh satu persatuan minoriti yang dibentuk pada 1969 dan dikenali sebagai Persatuan Kebangsaan Orang Ulu atau OUNA. Antara kaum yang termasuk dalam kelompok Orang Ulu ialah Kayan, Kenyah, Kajang, Kejaman, Punan, Ukit, Penan, Lun Bawang, Lun Dayeh, Murut, Merawan dan Kelabit. Gelaran Orang Ulu juga ditujukan khas kepada kaum-kaum tersebut kerana mereka mendiami di bahagian hulu Sungai Batang Rajang, iaitu di daerah Belang. Ulu akan menggunakan cawat satin serta memakai kulit kambing sunung. Selain itu, perhiasan kepala yang digunakan dibuat daripada bulu kenyalang. Dengan labuci, motif asur dan naga turut digayakan oleh pihak perempuan. Tambahan lagi, banyak manik dan labuci digunakan sebagai penyeri pakaian. Subang telinga ising dari tembaga turut digunakan bagi melanjutkan telinga yang menjadi kebanggaan bagi pihak perempuan.